Assalamualaikum guys. Okay, hari ni ada new update guys. New update CPM yang terbaru version 4.8.8.1. Okay, new update paling besar sebab map pun dia dah ubah. Okay, kereta pun kereta baru sekarang. Ada flag kan, ada bendera Malaysia kan. Okay, memang terbaik lah dia ni. Okay, ada modified baru. Kostum lah ni dia, flag bendera ni. Okay, saya beli yang Malaysia. Mesti Malaysia kan, dulu kat Malaysia kan beli yang lain pula. Coin pun sampai tinggal 200 je beli bendera. Aduh, tak apalah, nanti kita kumpul-kumpul kan. Okay, jom kita tengok kereta apa, kereta baru kan. Okay, ni dia guys, kereta baru. Kereta baru kan. Okay, lawa jugalah kereta ni. Tapi kereta US lah. Kalau ada kereta GTM kan lagi best kan. Tak apa, asalkan ada update baru juga kan. Spoiler, bukan main besar spoiler. Lawa jugalah, boleh lah. Okay, kita beli dulu. Harga RM500,000, okay. Modified dulu, bagi lawa sikit. Okay, ni body kit dia. Body kit dia okay, ni elok kat bawah. Spoiler dia macam buruk kan. Dah lah, harga mahal, 30 coin kan. Lebih tak payah kan. Okay, kita letak color biru. Okay, lawa. Window kalau hitam macam biasa, macam kereta VIP kalau hitam kan. Biar polis aman kita. Okay, rim baru. Okay, rim paling hujung. Okay, rim ni dia paling saya minat sebab nampak lawa, nampak macam sport, nampak smart kita, kalau tak rim kan. Okay lah, ni rim sesuai. Okay, body dia kita beli yang atas ni untuk simpan barang kan. Okay, dah lawa. Kita lower weight sikit, bagi rendah sikit. Lower weight lagi. Baru smart kalau lower weight kan. Okay, lower weight lagi. Okay, dah lower weight dah. Lawa, baru smart kalau lower weight kan. Okay, kita ni bagi laju sikit. Kalau slow-slow buat apa kan. Okay, pasang triple turbo sport, sport tie, new exhaust. Okay, okay, jom kita tengok lagi kereta baru. Ada lagi kan kereta baru, bukan satu. Okay, ni dia lori. Okay, Alzas ada tambah lori. Lori truck. Okay, ni truck US. Okay, ni pun truck juga. Dia tambah dua truck. Cantik kan dia punya truck. And sekarang ni kat CPM dah ada 3 truck. Okay, terbaik kan tu. Okay, ada lagi kereta baru, jangan risau, ada lagi. Okay, ni dia kereta baru juga. Okay, smart kereta ni. Kereta sport, supercar. Lupa lah apa nama kereta ni. Okay, ni berdikit dia. Memang terbaik lah berdikit dia. Tapi nak beli pun dah tak berada lah. Tengok aku yang apa. Okay, berdikit pakai kon.
Bingga lah kita kalau beli kereta ni pakai dengan berdikit lagi. Tok makan yang berapa kan? 240 je. Okay, apa? Okay, lagi kereta. Satu lagi, kereta VIP. Kereta Sultan. Tuan Sri, ha ni. Okay, ni. Kereta baru. Kereta ni pakai coin juga tapi saya beli awal tu yang tinggal sikit tu. Sebab kereta ni nampak cantik juga. Boleh buat kereta Datuk-Datuk atau kereta Sultan tu lah. Okay. Sekarang kita modify kereta ni pula. Letak color hitam lah, baru premium kan. Hitam itu premium. Kita kan, hitam premium kan. Okay. Okay, and then lepas tu kilat sikit, jangan kilat sangat. Nanti kan sampai tak cahaya pula. Okay, tak bendera. Baru lawa kan. Allahuakbar, kawan kita tinggal tu je. Okay, tak apa. Nanti boleh. Okay, kita letak rim baru. Modified dia bagi lawa sikit. Nampak macam kereta mentally. Okay, ini sesuai. Tak ada putih. Okay, baru nampak macam kereta menteri. Ada besi, ada bendera lagi. Okay, kereta menteri mesti lah cuman gelap kan. Baru premium. Wah, wow, ada berdikit lah kereta ni. Wah, wow, smart kan. Dia punya berdikit dia smart-smart. Okay, takpelah. Sekarang kita tak berapa nak mampu nak beli, tengok lah coin tinggal sikit je. Wah, sabar lah. Smart dia punya berdikit, tapi cuma sayang tu lah. Dia nak beli tak boleh pula. Lah, tunggulah nanti berdikit, nanti ada bukan beli-beli lah. Okay, ni punya spoiler besar-besar. Tak relax spoiler. Tak ada spoiler biasa, spoiler standard. Okay, tak apa. Okay, jom kita mulakan review. Jadi kita review map eh. Okay, let's go. Okay, ni dia map baru. Okay, sekarang ni hampir malam. Sebab sekarang ni map ni dia boleh ubah siang ke malam. Kita dengar grafik dia. Okay, sebab tengah project saya kurangkan sikit. Jadi good je. Okay, ni dia Skybox 1. Okay, ni normal. 2, 3. 3 ni malam ni. Okay, nampak. Oh, lawa ni grafik malam. Nampak suasana malam tu, nampak real lah kan. First time tengok malam. Masih tengok malam. Kita pergi kat air tengok malam lah. Kat sini jalan tengok. Tengok tengok malam tu memang real life. Bangunan lampu ni ada. Okay, kita tukarkan kerja nak recycle. Okay, hampir malam. Okay, smart lah. Kita yang dia ada sedia. Nampak macam kereta VIP je. Ada tentu kan. Okay, ni je tempat baru. Okay, stesen minyak pun dia tukar yang baru punya. Mungkin besar dia punya minyak luas. Tak cuma yang sayang ni dia punya stesen minyak. Masih satu yang ada guna. Kalau buat banyak sikit kan senang. Dia berbuk-buk kan. Nak berbuk minyak kan. Okay, ni dia punya station yang bagi dalam ni. Apa yang baru. Dia masuk kan. Okay, dia masuk. Okay, dia sini ada tempat makan-makan. Meja. Sini mesti barang-barang tu kan. Okay, sini ada mat. Okay, counter kat sini. Okay, mesti biasa kat dalam. Okay, dah pergi kat sini. Okay, kita tengok map digital. Okay, sekejap sebelum tu ini apa ni sekejap. Ada tu apa ni. Macam berbina. Ok,
masuk. Oh, saya masuk dengan parking di tempat pun eh. Tak tahu lah. Tu je kita tengok map. Map map drifter tu. Okay, sama-sama ke sini-sini. Okay, ni dia map baru. Kalau orang saya ni nuk sikit lah drifter. Ni tak kerti lah. Haa, tengok nuk sangat ni. Hmm, sorry lah. Tapi nuk tak pergi ke nuk sikit. Haa, tak tak. Lagi dia kata ni buat satu gif. Kereta Sultan over gif. Pengasal Sultan tu kan. Okay, sorry lah nuk sikit. Nuk sangat ni. Bukan nuk sikit, nuk sangat. Okay, tak apalah, nanti kita belajar. Belajar sikit-sikit, slow-slow. Belajar drift sikit-sikit kan. Sekarang kita main nuk sikit, drift ni. Kemana sangat kan. Kalau nak drift lagi best pakai kereta GDM, kereta GDM lagi best kan, kalau drift. Okay, ni lagi satu. Ni panggil apa ni, nama tempat sebelah ni. Pelabuhan ni. Okay, pelabuhan pun baru lah. Dia punya ni sekitar map dia. Tengok siap ada ni lagi palang. Okay, buka sendiri. Hebat. Okay, circle kat depannya. Cut circle. Okay, bukan dia pun nak sell. Baru beli dia nak sell lah kan ha. Bang, buat apa diri tu senang. Tengok jam. Sekarang pukul berapa bang? Entah bang. Okay, kita review map ni. Wow, dia angkat kontena. Angkat kontena eh. Okay, okay, kat situ ada tempat timbang. Timbang kenderaan atau timbang kontena yang kita bawa. Okay, kalau timbang kereta boleh tak? Kita try timbang ya. Mak ai, berat eh. 2,270 kg. Ya Allah. Kita bawa apa lah kereta ni? Berat sangat. Macam-macam lah. Berat kereta ni memang berat eh. Macam lah kereta ni. Okay. Dah habis dengan review map ni kan. Okay. Lagi tempat kita belum review. Dekat Terowong eh. Terowong kita. Terowong kita belum review ni. Okay, tak apa. Ah, ni dia Terowong baru. Okay, Ozef ada tukar-tukar sikit. Ada upgrade dia punya Terowong. Cantik kan, macam moden. Daripada yang dulu macam buruk sikit kan. Yang ni baru punya. Okay, cantik. Macam real life kan dekat Malaysia ni kan. Tapi Malaysia Terowong kecil kan. Ni dia orang ke Terowong besar. Cuma jalan eh. Ozef sebelum tukar hari ke jalan baru. Masih jalan highway lama. Okay, habis kan. Okay, map baru habis kat sini je kan. Okay, lagi apa lagi tu, yang baru lah. Okay, lagi satu. Sekejap, dekat sini ada pertambahan tool dekat highway ni. Okay, kat sini. Okay, kat highway ni ada pertambahan tool baru kat sini. Okay, sini. Okay, jom kita try tengok sekejap. Okay, ni ada tool baru kat highway. Okay, ni dia tool baru, tengok berapa ringgit yang payah. Mesti harga naik. Minyak naik kan, ayam naik. Harga telur naik kan. Harga telur naik. Ya Allah, RM75. Mahal kan. Dulu RM5 je kan. Apa telur ni sampai harga RM75. RM5 sudah kan. Mahal sangat telur ni. Habis kerja kat tadi. Apa mahal ni. Murah dah kan. Ha, sangat tu ni. Naik mendadak sampai RM75. Okay, baru teringat yang sekarang ni lori boleh buat angkat kargo kan, barang-barang kargo. Okay, ni dia kargo. Okay, sekejap. Sebelum tu kita tengok drone dulu. Okay, sekejap kita tengok kargo. Okay, sekejap. Sebelum tu kita tengok drone. Okay, ni kegunaan drone ni macam boleh ambil gambar. Macam model sikit kan. Untuk cantikkan sikit. Tapi cuma tu lah macam lag sikit lah. Guna drone ni. Okay, drone ni ada bateri. Sekarang bateri kita dah 72 lebih 400. Ok,
Okay, ni dia kebun Enzon. Boleh pusing-pusing. Okay, jom kita ambil kargo kita. Kita buat kargo jap. Okay, ambil yang dekat-dekat je lah. Jauh-jauh nanti bazir masa pula kan. Dekat mana ni, track Unity ni. Track Unity ni boleh lah. Okay, boleh. Jom. Kita ambil kita punya kargo dulu kat belakang supermarket. Okay, ni dia belakang supermarket. Okay, dia kita punya kargo warna putih tu. Okay, jom kita ambil kita punya kargo. So, kita datang, let's go. Allahuakbar, terbalik pula. Macam mana ni tu, terbalik macam mana ni. Terlanggar pula. Ingat sangat ni, siapa pergi terbalik ni. Tak ambil lah. Siapa suruh bawa laju, kan terbalik. Aduh, wey. Okay, akhirnya berjaya dapat kargo. Okay, kita bawa kayu balak. Nak hantar ke desert. Jangan langgar. Allah. Trailer is detected. Collision apa dah tadi. Allah, tak boleh pula macam ni. Haa, nasib baik boleh. Okay, jom. Sangkut. Sangkut apa ni? Alah, sangkut pokok ke? Pokok tu kan lembut je, macam ni sangkut. Lori kan berat. Okay, tak apa. Okay, slow sikit. Lalu dekat celah ni. Boleh sangkut ni. Okay, kita nak hantar ke desert. Dekat padang pasir kat gula ni. Okay, sekarang dah malam. Lampu pun dah buka. Cuma lori je macam slow sangat. Budi Allah buat kebal, terbalik lagi. Weh, terbalik lagi. Naik lah sini, nak buat lori pun. A few moments later. Cepat, masa nak habis ni. Lagi 13 saat. 12 saat. 11, 10. Tidak sampai tidak ni. Lagi sikit ni. Tidak sampai lah. Sabar. Cepat sangat masa ni. Allah Akbar, dah kosong dah. Hai. Okay. Oh, okay. Oh, masa habis pun masih boleh jalankan misi ni. Okay, tak apa boleh. Ingat kan dah habis tu kalah kan, tak kan. Saja je masa ni kan. Okay, tak apa. Jangan laju sangat. Allah Akbar, terbalik lagi. Aduh, ish. Susah sangat lah nak bawa kargo ni. Balik macam mana nak angkat ni? Kau hajar lah nak bawa kargo ni. Ingat dekat eh. Terbalik lah. Adakah kita akhir sampai di sini saja? Paksa lah. Okay lah guys, sampai sini sajalah video hari ni. Lepas ni mungkin saya akan buat review lagi kot. Sepi kan? Okay lah. Assalamualaikum.